Kamaluddin. Program pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang yang diadakan di Padang Kota Lama, Georgetown, Pulau Pinang malam tadi disifatkan sebagai terkawal dan terjamin daripada sebarang kejadian tidak diingini. Ketua Polis Daerah Timur Laut SCP Anwar Omar berkata sebanyak 700 anggota ditugaskan sepanjang program itu berlangsung. Keseluruhan keanggotaan pihak polis seramai lebih kurang 700. Itu meliputi daripada unit FRU, Marine, unit udara, kita ada K9 dan juga unit senap bom lah untuk mengawal keselamatan pada malam program gemaran Jalur Gemilang lah oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Beliau berkata demikian selepas selesai majlis pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang di Georgetown. Dalam pada itu, kebanyakan pengunjung yang ditemui berpuas hati dan berharap agar program seumpama itu dapat diadakan di Pulau Pinang sekali lagi. Kami sangat berbangga lah menjadi orang Pulau Pinang ni sebab apa? Tun Mai di tempat kami melancarkan Jalur Gemilang lah. Sayangi Malaysia Go. Okey. Kira saya pun rasa berbangga lah sebab tiga kaum sama-sama meraihkan hari pelancaran kemerdekaan tahun ni. Sebab nak memeriahkan lagi majlis malam ni. Saya ni datang pada Selama Perak. Datang jauh apa sajalah. Kali ni rasa tahun ni seronok, rasa lain macam sikitlah. Lain macam nak rasa nak sambut kemerdekaan ni. Lalunya sebab tahun-tahun sebelum ni SP pun. Seramai 30,000 pengunjung hadir memeriahkan program selama 3 hari yang bermula pada 3 hingga 5 Ogos itu.